So, for this second song, ada yang minta chord lagu Lampu Jalan kan? Okay, ni gitar, right? Saya letak couple dekat fret. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7. Okay, so I put it on the 7th fret. Okay. Okay, I'm really bad at remembering chords. Saya ingat cara nak main je. Saya tak pernah ingat macam A ke B ke C. So kalau out of the blue awak tanya Lampu Jalan apa chord dia, saya memang tak boleh cakap unless I have a guitar with me and I play it. So I would be just like macam ni lah, macam tu. Tapi kalau nak sebut apa benda, memang tak reti. So yeah, dia macam orang Melayu yang reti cakap bahasa Malaysia tapi tak reti tulis. Yeah, macam tu. So okay, ni Lampu Jalan. Okay.